Oke, pada pagi ini kita telah menerima kunjungan daripada Yang Hormat Jabatan Menteri Datuk Wahid Omar, iaitu Menteri di Jabatan Perdana Menteri yang bertanggungjawab ke atas perancangan ekonomi. Dan Kedah telah mengemukakan beberapa cadangan seperti pada yang selalu kita sebutlah sebelum ini, antara lain lapangan terbang antarabangsa, raya Spike dan pelabuhan di Kuala Kedah dan macam-macam lagi. Kita juga sangat berminat mendengar taklimat daripada pihak IPU mengenai rancangan Malaysia ke-11. Dan tentunya kita nak selaraskan rancangan bagi negeri Kedah ini supaya ianya seiring dengan apa yang dirancangkan oleh Kerajaan Persekutuan. Jadi pendekatan yang diambil oleh PU sekarang ini iaitu berbincang dengan semua pemegang taruh atau stakeholders termasuk Kerajaan Negeri seawal 18 bulan sebelum diumumkan mengenai RMK 11 ini, satu pendekatan yang sangat dialu-alukan dan ini memberi peluang untuk kita berbincang dengan pihak Kerajaan Persekutuan dan merancang dengan lebih teliti lagi dengan input daripada Kerajaan Persekutuan.